Hello, Assalamualaikum semua. Selamat datang ke channel Azmi Share. So, hari ni saya nak share Hot Wheels Batmobile. Ya, yeah, Batmobile. Lupa je macam ni. Saya pun tak pasti lagi. Ni Batman. Versi Batman Her Breath the Bowl. Ni. Kau tengok sini. Her Breath the Bowl Batman. Ni mungkin kartun kot. Tak silapnya. Daripada DC. Okay, DC ni superhero Amerika lah. Seperti yang korang kenal, okey. Jadi, Batman ni daripada siri Batman, okey. Ada macam macam terbakar pulak sikit. Saya tengok sini, okey. Nombor siri 45, okey. Daripada 5 Batmobile tu dia nombor 4. Okey. Jadi, tak payah masa lagi, jom kita unboxing. Let's go. Okay, berbalik saya unboxing tadi. Inilah first impression saya untuk Hot Wheels Batmobile. Batmobile daripada Breath apa ni kau panggil? Batman the Breath and the Bowl. Siri kartun ni, okey. Ia cukup-cukup menarik eh. Sebab apa saya beritahu macam tu? Sebab yang pertama sekali design dia, okey. Lain daripada lain lah. Setakat yang saya ada collect Batmobile ni, okey. Kau tengok depan tu macam ada macam muka. Muka kelawar ke muka apa tu. Okay. Kau tengok betul-betul ni. Okay. Lepas tu dia punya design tu memanjang. Ha, memanjang. Bukan memanjang ke belakang, memanjang ke depan. Ha, nak suruh unik kata ni. Okay. Lepas tu dekat cermin dia ni. Satu orang ke dua orang saya tak sure lah. Boleh tengok. Kau boleh tengok dekat kartun tu. Okay. Lepas tu dia tak ada spoiler. Cuma dia punya apa ni orang panggil ni. Okay. Macam wings lah, wings bat lah, okay. Lawa saya tu, okay. Dia straight. Nak nampak kereta ni lagi gah, lagi laju, okay. Lepas tu dia guna stiker warna mega. Biasa saja, kau tengok dia, okay. Ni straight line. Depan dia macam ada lubang-lubang, mungkin angin keluar tu, okay. Dari segi warna dia, saya tak sure warna mega ke warna coklat. Sebab saya nampak sini adalah warna macam coklat tapi merah tu pun ada juga. Saya tak tahu lah mana satu ni tapi menarik lah. Okay, lain daripada lain ni lah. Kereta Batmobile ni setakat ni. Lepas tu tak dilupa juga ada macam stiker Hot Wheels tu memang tak lupa, memang ada. Ni ada stiker warna ni. Warna merah ni ada juga sini. Dengan sini. Okay. Daripada tayar ni, tayar biasa. Okay. Bila banyak. Lepas tu ada ring warna merah tu nak suruh nampak kilat tu. Okay. Dan dari segi warna tu saya perasan satu lagi. Warna dia tu macam ada macam metallic sikit. Dia shine-shine. Nak suruh kilat. Okay. Menarik juga lah. Seperti yang saya collect untuk Batmobile warna purple tu. Tak silap. Lebih kurang tu. Warna macam tu. Okay. Di bawah dia biasa saja warna hitam plastik. Keluar eh untuk tahun 2014 lagi lah. Okay. Mungkin Batmobile ni warna colour baru lah. Tak sure lah macam tu. Okay. Jadi korang jangan lupa subscribe, like dan follow TikTok saya untuk ketahui update dan daily vlog saya. Okay. Terima kasih korang. Assalamualaikum.